كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا panjang dua harkat macam tadi. Okay, kala kat sini. Lau, lau kena baca lembut. Kala lau. Tak, okay, tak. Tak kekalkan bunyi dia, tak. Masuk ke dalam huruf Ain. Tak, tak. La, muna. Ilmal yaqin. Il, il. Okey, ain bertemu dengan huruf lam, dia kena baca il, il. Mim berbaris atas terus masuk ke dalam huruf lam. Hashtag biarkan aja untuk Hamzah Wasaw ni. Il, mal, yaqin. La tarawunnal jahim. Lam berbaris atas. La, ta berbaris atas. Ta, ro berbaris atas, ro. Wow, berbaris depan bertemu dengan huruf nun yang ada sabdu. Kita kena tekan huruf nun, huruf nun ni kita kena tekan. La tarawunnal nal. Nun ni kena dengung dua harkat. Sebab apa? Wajibal gunnah. Nal, dekat sini Hamzah Wasal, hashtag biarkan aja. Kita baca. La tarawunnal jahim. Thumma la tarawunnaha aynal yaqin. Thumma. Pastikan kena dengung dua harkat. La taro. Kena pendek je. La pendek. Ta pendek. Ra pun pendek. Wunnaha. Wun. Wow, ini berbaris depan. Masukkan dia ke dalam huruf nun terus. Nun ni kita tekankan dia. Boleh? Summa la taro wunnaha. Naha, na pendek, ha panjang balik. Ai, ha, a, a, a. Tapi disebabkan ada ya, kita kena baca lembut. Ainal, ainal, nal, nun. Ha, nampak Hamzah Wasal dekat tengah-tengah. Kalau dia dekat tengah-tengah, apa nak buat? Hashtag biarkan aja. Ainal, nun masuk terus ke dalam huruf lam. Yaqin. Qaf kita kena tekan. Yaqin. Thumma la tus'alunna yawma izin anin na'im. Thumma. Dengung dua harkat. Sebab mim yang ada tanda sabdu adalah wajibal gunnah. Wajib didengungkan dua harkat. Lam berbaris atas, la pendek sahaja. Ta bertemu dengan huruf sin, ta berbaris depan. Tus, tus. Summa la tus. A, a. Kena kekalkan, kena jaga mahraj. A. Lunna, lunna. Summa la tus. A, lunna. Yau. Na pendek, yau kena baca lembut. Huruf waw sebelum dia berbaris atas, kita kena baca dalam keadaan bacaan lembut. Yauma izin. Zin, pastikan zin ni kena nipis, eh, kena keluarkan lidah. Anin na'im. A, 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 kena tekan. Anin, nin, nin ni kena terus masuk ke dalam huruf nun. Hamzah Wasal ni dekat tengah-tengah, maka hashtag biarkan aja, tidak perlu dibaca. Na'im, na'im. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur hatta
ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamun kalla يومئذ عن النعيم.